Hai semua, selamat petang diucapkan. Happy Saturday. We meet again, berjumpa lagi dalam AB Live yang seterusnya. From your one and only coordinator di Raya Khas Auto Hub. So, jadi sebelum tu saya nak buat sound check dulu tuan-puan. Adakah suara kita okey ke okey pada petang ini? Adakah kita punya visual kita pada petang ini okey ke okey? Kalau okey, sila tinggalkan diorang komen jelas okey. Jadi untuk kita bersiaran pada petang ini tanpa ada gangguan. Hopefully tak ada gangguan seperti semalam ya tuan-puan. Okay, so jadi seperti biasa, another day another AB Live daripada saya. Setiap hari akan menyampaikan beberapa tips, sharing, perkongsian yang boleh dengan harapan yang besar memberi sedikit manfaat kepada tuan-puan sekalian. Okay, so jadi sebelum saya nak pergi berkongsi pada petang ini, as usual, saya perkenalkan nama diri saya dulu. Nama saya Roy Muhammad Joni, saya merupakan koordinator di Raya Khas Auto Hub. Kepakaran saya adalah untuk orang ramai yang mempunyai masalah ingin menjual kereta lama mereka ataupun takut ditipu, takut di scam, takut diambil kesempatan sewaktu ingin mencari kereta yang lama. Okay, kami di sini merupakan pelbagai jenis kenderaan yang berkualiti global, yang berwaranti, yang selesa melalui konsep pendekatan 3E. So, jadi thank you so much kepada yang menonton pada petang ini. Thank you so much kepada yang tune in pada petang ini. As usual, okay, setiap hari kita akan membuat AB Live di perkarangan Raya Khas Showroom. Right, for your information, kami masih lagi berada di showroom sehingga pada pukul 3 petang pada hari ini. Bagi sesiapa yang nak datang, yang nak tengok-tengok kereta, yang nak survey, yang nak reki, yang nak membuat perbandingan stok dan sebagainya, you can still come over to our place, Raya Khas Auto Hub Showroom di Jalan Tun Razak, bagi mendapatkan sedikit maklumat ataupun information berkenaan kereta yang ingin tuan-puan nak cari pada petang ini. So, jadi apa khabar tuan-puan sekalian? Adakah tuan-puan berada di rumah sekarang? Ataupun berada di luar sekarang? Ataupun berada di office kah sekarang? Jadi sekarang ini tuan-puan, just untuk friendly reminder, okay, friendly reminder, kes COVID-19 semakin hari semakin meningkat. Yesterday, hari semalam sudah mencatatkan sekurang-kurangnya I think lebih daripada 6,000 kes tuan-puan. So jadi please be careful dan jagalah kesihatan dan juga keselamatan masing-masing tuan-puan. So kita pun tak nak dengar ada di kalangan mungkin yang kawan-kawan kita ataupun family members yang terkena dengan virus COVID-19 ini. So ia adalah satu yang membimbangkan sebenarnya, adalah satu yang sangat-sangat worrying. So hopefully kita semua ini dilindungi lah, okay, dilindungi daripada ancaman virus ini, dan juga we are still actually in a war, war against the virus. So jadi jangan tuan-puan merasa bahawa oh tak lama lagi nak gawai, tak lama lagi nak kita bercuti dan sebagainya, nak pergi ke sana kemari. Jadi have to be careful tuan-puan, have to be really really be careful, kerana virus ini tak mengenal kita muda kah, kita tua kah, kita masih baby kah, semua dia attack. Dan yang paling latest punya news semalam, saya just share kepada tuan-puan, di mana ada menemui varian virus COVID-19 daripada haiwan tuan-puan. Daripada haiwan dan berpindah kepada manusia. Maksudnya boleh berjangkit kepada manusia. Bagaimana perkara ini boleh berlaku tuan-puan? So jadi ini adalah something yang mana kita kena take note dan juga kita harus sentiasa berjaga-jaga. Okay? Berjaga-jaga dan berwaspada sentiasa. So jadi bagi sesiapa yang akan menyambut hari gawai tak lama lagi, hari ini pun dah 22 hari bulan. So pastinya mungkin sekarang ni pun dah fikiran dah melayang dah untuk nak bergawai, nak bercuti gawai. So saya doakan kepada tuan-puan. So hopefully you are having a safe gawai besides your family members. Okay, so jadi seperti mana yang telah saya katakan tadi, kita pun kena berhati-hati dengan apa yang berlaku di sekeliling tuan-puan. Okay, so jadi cukup berkenaan dengan ulasan COVID-19 ni. Kalau kita cerita pun memang sampai hari-hari pun banyak lagi kes-kes yang kita kena hadapi dan juga kena update. So eloklah kita balik kepada topik kita pada petang ini, perbincangan kita pada petang ini tuan-puan. So yesterday saya sempat berkongsi kepada tuan-puan, AB Live kepada tuan-puan, berkenaan dengan cara-cara untuk kita nak melihat, nak kita tentukan sama ada kualiti kenderaan second ataupun second hand car ni macam mana kita nak tengok daripada segi engine, daripada segi center frame kan. Saya dah bagi tahu kepada tuan-tuan kan, dekat mana area-area yang kita boleh tengok, dan juga di bahagian belakang ada kesan-kesan accident dan sebagainya, daripada segi aircon, engine dan sebagainya. So jadi kita pun dah tahu a little bit of kita
katakan sebagai basic knowledge. Basic knowledge. Saya faham tuan puan bukanlah daripada background mekanika ataupun yang pakar kenderaan, it's okay. Tapi sekurang-kurangnya dengan apa yang saya cuba sampaikan, at least tuan puan ada a little bit of basic knowledge berkenaan dengan bagaimana kita nak melihat sesuatu kenderaan yang used car ini ataupun yang second hand. Manalah tahu tuan puan nak decided nak let go ataupun mungkin nak menjual kereta lama. So jadi ini adalah di antara perkara-perkara ataupun tips yang tuan puan boleh ambil maklum supaya membantu tuan puan. Mungkin nak membeli kereta baru, okey, kereta baru second hand lah. Okey, kereta baru second hand ataupun nak mungkin planning nak bantu kawan untuk mencari kereta used car. So jadi ini adalah di antara beberapa perkara yang kita boleh gunakan, alright? Okey, so jadi untuk petang ini tuan puan, petang ini saya nak kongsikan kepada tuan puan tips yang ringkas, yang simple, okay, cara yang cepat untuk kita nak jual kereta lama ataupun kita nak jual used car kita. So penting kita kena faham tu mana ilmu ini, kita kena understand, kita kena take into consideration lah. Kita katakan take into consideration supaya apa tuan puan? Supaya tuan puan akan dapatkan lebih lebih maksimum kan, okay, maksimum kan value satu, okay, dan yang keduanya adalah tuan puan pun akan pastikan bahawa urusan jual beli ini, okay, di antara pembeli dengan penjual ini dapat dilakukan dengan penuh open, transparent yang boleh. Alright, so jadi saya bantu tuan puan pada petang ini untuk kita kongsikan apakah cara-cara ataupun langkah-langkah yang cepat, yang kilat untuk kita nak jual kereta lama ataupun kita nak beli kereta lama. Alright, so bersama dengan saya tuan puan, okay, bersedia? So kalau dah bersedia, sila komen bersedia dekat ruang komen, alright? Okay, yang pertama sekali tuan puan, yang tuan puan kena tahu, yang tuan puan kena ambil maklum, okay, ambil maklum adalah berkenaan dengan tuan puan kalau sebagai seller lah, tuan puan nak jual, okay, tuan puan nak jual, nak let go, tuan puan kena sendiri, first things first, kena tentukan dahulu, okay, apakah harga yang tuan puan nak tentukan, yang nak tetapkan ke atas kereta lama tuan puan. Okay, example, okay, macam saya nak jual maybe saya punya sebuah kereta lama, Proda Myvi, saya nak jual Proda Myvi. Okay, so jadi dalam kepala saya dah ada fikir-fikir lah tuan puan, saya dah bersedia dah, okay, berapa estimate harga saya nak jual. So daripada segi harga tu tuan puan boleh tentukan berdasarkan kepada harga market, harga pasaran, ataupun boleh minta advice daripada sales advisor, ataupun boleh minta advice daripada kawan-kawan. Jadi daripada sini tuan puan boleh dapatkan sedikit average harga yang tuan puan nak let go kereta lama tuan puan. Ini adalah yang pertama sekali. Kalau tuan puan tak tahu harga nak jual, macam mana tuan puan nak jual kereta lama atau betul. So jadi penting tuan puan at least ada satu sedikit idea lah. Okey, sedikit idea ataupun sedikit mungkin maklumat, okay, dalam fikiran, okay, berapa estimate tuan puan nak let go kereta lama ni. Okay, for example, macam contohnya dalam kes saya ni kan, okay, saya nak jual saya punya Produa Myvi lama. Okay, so maybe saya boleh tentukan, okay, mungkin kalau ikutkan harga pasaran, mungkin dalam sekitar, mungkin dalam 20 ke bawah, 20 ke 23 ribu. Jadi ini adalah range yang dalam fikiran saya. Sekejap lagi saya akan pergi kepada yang kedua tuan puan. Yang mana yang ini pun juga tuan puan kena ambil maklum dan juga kena bersedia untuk tentukan daripada segi harga. Tapi first things first, memang kena kita tentukan dulu harga dululah tuan puan, okey. Harga dulu kena ditentukan sebelum kita pergi kepada yang seterusnya. Alright? Boleh follow kalau boleh follow, cakap dekat ruangan komen follow. So jadi Tokan dah masuk, Tokan. Thank you so much Tokan. Sudah bersedia. Okey. Yang keduanya tuan puan, okey, apabila kita dah first tadi kita tentukan harga, yang kedua adalah kita kena tahu berapakah balance ataupun settlement yang kita kena settle dekat bank. Ini banyak orang yang mungkin tak aware ataupun mungkin tak berapa ambil serious berkenaan dengan balance yang settlement kita untuk ke atas kereta yang lama yang kita tengah bawa ini, yang tengah ada ni. So penting untuk kita kenali settlement ni, kenapa tuan puan? Supaya kita kena pastikan bahawa kereta yang kita nak jual ni, kereta kita sendiri ni yang kita nak jual, pastikan bahawa dia boleh cover. Dia boleh cover nilai settlement ataupun nilai baki pinjaman kereta yang ada dekat bank. So takkanlah tuan puan nak jual kereta tu, okay, di bawah harga, di bawah nilai baki tunggakan. Contoh kalau kita plan nak jual mungkin kereta tu dalam 10,000 contoh, tapi
baki pinjaman tuan-puan dekat bank untuk kereta tu ada lagi balance sebanyak RM15,000. So maksudnya tuan-puan, tuan-puan kena top up, kena top up duit sendiri RM5,000 untuk pastikan bahawa tuan-puan boleh settle. Boleh settle tunggakan yang ada dekat bank. Kerana kalau ikut bank tuan-puan, ini tuan-puan kena ambil tahu, kalau dekat bank, kalau sekiranya tuan-puan nak menjual sesuatu kereta, sesebuah kereta, bank akan menghendaki tuan-puan untuk menyettlekan dulu, untuk menyelesaikan dahulu tunggakan yang ada. Bila dah settle tunggakan yang ada, barulah boleh membuat proses penukaran nama, okay, untuk membuat tukaran hak milik dan sebagainya. So jadi barulah proses itu boleh berlaku. Selagi tunggakan dekat bank tidak dijelaskan, tak boleh buat tuan-puan. Ini adalah peraturan yang telah ditetapkan oleh pihak bank. So sebab tu bila kita membuat pinjaman, biasanya bank akan letakkan di situ hak milik. Hak milik dituntut oleh bank mana. Jadi inilah reason ya tuan-puan. Yang mana kita tak boleh sesuka hati menjual kereta tersebut tanpa mendapat release. Kita katakan sebagai release daripada pihak bank. Okey, boleh faham tuan-puan? Ini adalah yang paling penting sekali. Yang poin yang kedua, di mana tentukan juga kita kena check apakah settlement yang ada dekat bank. Alright, so yang pertama tadi adalah kita tentukan harga, yang kedua kita tentukan berapakah settlement. Okay, so ini adalah yang perkara yang kita kena tahu. Okay, yang seterusnya, yang ketiga. Okay, yang ketiga adalah, okay, kita kena sediakan satu checklist. Checklist apa tu tuan-puan? Checklist berkenaan dengan apakah condition kereta kita, apa yang pembeli, bahkan pembeli patut tahu, apa yang kita patut buat dahulu sebelum kita nak menjual. So jadi kita kena keluarkan satu checklist yang simple lah tuan-puan. Maksudnya okey, tuan-puan dah bawa kereta, mungkin ada aircon kena buat. Tulis aircon, checklist kan apakah perkara-perkara yang kita kena sediakan dulu, kena buat dahulu. Dia ada dua perkara tuan-puan. Satu, kalau tuan-puan rasakan bahawa tuan-puan nak jual as is condition, maksudnya dengan keadaan asal kenderaan tersebut, so maka mungkin ada beberapa repair tu mungkin tuan-puan tak perlu nak buat. Tapi if let's say kalau tuan-puan nak dapatkan nilai yang lebih tinggi, nilai yang lebih maksimum ke atas kereta lama tuan-puan tu, tuan-puan kena buat checklist ini. So maksudnya tentukan mana yang priority yang kena buat dulu, yang paling penting, paling utama. Oh, aircon paling penting nak kena buat. Okey, kena tulis. Lepas tu buat apa lagi? Buat servicing, kena tulis kalau nak buat lah. Okey, lepas tu apa lagi? Okey, mungkin nak kena ganti contohnya side mirror mungkin dah retak, kena ganti, ataupun ganti bab. Okey, lampu tak menyala, kena ganti, kena beli. So, jadi sekurang-kurangnya dengan adanya checklist ni tuan-puan boleh buat macam satu counter, satu macam confirmation. Okey, apa lagi benda yang perlu buat, apa benda yang tak perlu buat, ataupun apakah perkara-perkara yang bakal pembeli kena tahu. Jadi dengan adanya checklist ni, so maksudnya semua transparent lah tuan-puan. So jadi kita tahu, okey, ini adalah perkara yang kita kena buat. So jadi bakal pembeli pun akan dimaklumkan lebih awal. So jadi bagi saya setiap urusan kalau boleh kita cuba jadikannya sebagai sejelas yang mungkin. Jadi pembeli dengan penjual, so jadi sama-sama boleh menerima terma dan syarat yang telah ditetapkan di antara kedua-dua pihak lah. Okey, pembeli dan juga penjual. Okey, setakat ni boleh follow buat checklist kalau nak buat checklist. Okey, so ini yang ketiga. Yang seterusnya tuan-puan, yang seterusnya adalah pastikan dokumen semua disediakan. Contoh dokumen geran pendaftaran kereta tersebut, ini wajib tuan-puan kena sediakan. Geran pendaftaran kena sediakan. Kalau ada salinan Puspakom boleh sediakan, kalau ada salinan insurance boleh sediakan juga. Dan juga selain daripada itu, mungkin dokumen-dokumen yang lain, contohnya seperti macam contoh service record ataupun booklet service, yang tu kalau ada lagi bagus. So jadi kenapa tuan-puan? So bila tuan-puan nak jual kereta lama, so bakal pembeli akan menerima kereta ini dan dia boleh check, oh okey, apakah service yang latest yang telah dibuat. Jadi dia boleh check, okey, apa service yang terkini yang ditukar, tukar minyak, tukar filter, ataupun service mungkin last service pernah service aircon, ataupun pernah tukar alat ganti ini dan itu. So jadi bakal pembeli pun akan tahu. Jadi mereka akan lebih suka tuan-puan, kerana tuan-puan jujur, tuan-puan lebih open, lebih transparent. So mereka lebih senang nak berurusan dengan tuan-puan.
Lagi-lagi tuan-puan adalah merupakan pemilik asal. Pemilik asal kenderaan tersebut, so maka ada kelebihan di situ tuan-puan. So jadi bakal pembeli pun akan rasa lebih yakin. Ini yang sebenarnya yang kita nak sampaikan sebenarnya. Maksudnya kita nak buatkan orang lebih yakin, buatkan orang lebih percaya, buatkan orang lebih lebih ready untuk berurusan dengan tuan-puan kalau sekiranya nak jual kereta lama. Okey, so ini adalah maksudnya sediakan dokumen. Tapi yang dokumen yang paling penting tadi adalah tuan-puan adalah in terms of the registration card ataupun kita kenali sebagai vehicle ownership certificate, VOC, sekarang yang dikenali di JPJ lah. Okey, dia saiznya kecil saja tuan-puan, macam ni dia saiznya, macam segi 4, half daripada A4. Yang ni tuan-puan wajib kena simpan. Kalau masih dekat bank, boleh minta salinan dengan bank. So jadi boleh simpan untuk rekod tuan-puan sendiri. VOC ni, geran ni, kita panggil sebagai geran, geran kereta, mesti ada di dalam simpanan kita sentiasa. Kalau tak ada geran, maka agak susah sikit lah tuan-puan. Untuk kita nak menjual kereta, mungkin tuan-puan kena pergi semula ke JPJ dan kena membayar sedikit duit untuk nak reprint dan sebagainya. So jadi akan memakan lebih masa. Okay, so pastikan dokumen-dokumen itu disimpan dengan rapi. Alright, so jadi kita sudah sampai kepada proses yang terakhir. Proses yang terakhir, tadi kita dah cover 4 tadi proses. Yang pertama sekali adalah cek harga. Yang kedua adalah cek balance settlement di bank. Yang ketiga tadi buat checklist. Checklist untuk tentukan apakah repair dan juga penukaran alat ganti yang perlu dilakukan. Yang keempat tadi adalah, apa tadi? Adalah sediakan dokumen. Sediakan dokumen, pastikan dokumen semua ada lengkap, jadi tak ada yang terlepas pandang dan sebagainya. So yang terakhir sekali, yang paling penting lah, okay? Ini yang paling penting sekali lah tuan-puan, adalah bertemu dengan pembeli. Kalau tak bertemu dengan pembeli, kalau tak bertemu dengan bakal buyer, macam mana nak jual, betul tak? Jadi yang proses yang terakhir ni lah yang paling penting. So jadi bila tuan-puan sudah bertemu dengan pembeli, tuan-puan bawa lah kereta, so present. So kalau pembeli nak test drive, bagi dia test drive. Kalau pembeli nak tengok keadaan kenderaan, bagi dia tengok keadaan kenderaan supaya dia mendapat lebih gambaran yang jelas, sejelas-jelasnya. Jadi tuan-puan pun sebagai orang yang bertanggungjawab, so berilah satu information yang sangat transparent. So jadi apabila bakal pembeli datang, dia tengok kereta, so dia akan lebih yakin, dia akan lebih percaya. So jadi bergantung kepada tuan-puan lah lepas itu. So mungkin nak adjust lagi daripada segi harga. Okay, nak adjust lagi daripada segi terms and condition yang lain. Mungkin apa yang dijanjikan, apa yang ni. So jadi berbincanglah dengan baik, berbincanglah dengan elok untuk mendapatkan satu titik persamaan supaya supaya urus niaga itu boleh dilakukan. Jadi itulah dia tuan-puan. Sangat mudah, sangat simple, cara yang cepat, pantas, kilat. Macam mana kita nak jual kereta lama kita, okay? Dengan berpandukan kepada step by step yang cara-cara yang saya telah terangkan tadi. So hopefully bagi sesiapa yang tak pernah ada experience untuk menjual kereta, tak pernah ada experience untuk menjual kereta tapi rasa nak jual kereta dan nak mungkin upgrade kereta yang baru, so jadi boleh guna, boleh follow tips-tips yang saya dah kongsikan pada petang ini. So hopefully boleh memberi satu gambaran yang jelas bagaimana kita nak let go ataupun menjual kereta lama kita. Tapi jangan lupa tuan-puan, kalau sekiranya sudah jual kereta lama then suddenly tiba-tiba nak upgrade kereta baru, okay, you know where to look for. So jadi boleh berjumpa dengan tim kami di Raihas Auto Hub. So kami akan bantu tuan-puan untuk cari kereta yang baru, kereta yang memenuhi impian tuan-puan sekalian, okay? Boleh-boleh. Alright, so jadi saya rasa perkongsian saya setakat berhenti di sini. Thank you so much kerana yang tuning in. Thank you so much kerana yang menonton, yang follow AB Live saya pada petang ini. Hari ini mungkin agak sedikit panas, okay? Agak sedikit warm. So jadi please stay at home. Mesti sentiasa berada di dalam keadaan yang yang berteduh. Janganlah berada di luar kalau boleh. Right, so jadi kalau berada di luar pun dalam atas sebab-sebab yang tidak dapat dielakkan, pastikan jaga diri, jaga SOP. So janganlah pergi kepada tempat-tempat yang crowded kerana memandangkan kes sekarang ni semakin mengganas tuan-puan. So hati-hati, kes semakin meningkat daripada sehari ke sehari. So jadi kita hanya mampu berdoa semoga keadaan ini tidak berpanjangan dan juga bolehlah kata tadi kita sama-sama menitipkan satu keyakinan supaya kes COVID ini akan semakin mengurang dan juga terus lenyap daripada tempat kita ini tuan-puan. Okay, alright, so jadi saya rasa berhenti di sini. Thank you so much kerana yang follow, thank you so much kerana yang komen, thank you so much yang share. Jangan lupa tuan-puan share kanlah AB Live ini kalau sekiranya tuan-puan merasakan bahawa bermanfaat.
ataupun boleh memberi satu pertolongan kepada mereka yang sekarang ini yang ada planning nak menjual kereta lama mereka. So sampaikan AB Life ini, ilmu ini kepada mereka supaya mereka pun boleh juga take note on what are the things that need to be ready. Okay, so jadi saya akan jumpa tuan-puan untuk AB Life yang seterusnya. Alright, so saya wish tuan-puan happy weekend. Jumpa tuan-puan untuk yang seterusnya. Bye-bye.